Yo di mana di sini bal? Dah kan, saya masuk lagi. Oh, iba kajol he dal kajol. Eh, kau oh, nak polis tu lagi dia puri. Kundo dim. Apa ni bawat? Kan iman us. Oh, bawa itu mana boleh berhidio, boleh. Hidio, boleh misalkan. Oh, ya gini mana lah sob misal. Duta sokot tak lebih aku nanti lama babu duta sehia tancar utan lo. Oh, ya tak lo gak terlalu. Ozan makan nang sihan manut. Ozan mandi ke moya hati. Oh. Oh, sudah susi dia. Oh. Sindi bahin tuh. Lipstick tuh lo kaya dia ibar. Ibar lipstick tuh dia. Kok udah si lipstick tuh? Babu rata udah si le. Babu rata udah si. Babu dia bag dia sih ni je lah bawa sih. Nah lipstick logai dia, babu logai dia lipstick. Lipstick logai dia, logai dia. Yo. Aina sa bodi sih. Oh hi logo sih no, aina sa bodi sih. Oh, Ekbal logo sih wis. Tapi pesan kilip logai orang dia kilip. Kilip tu mai dia. Kilip tu mai dia. Ase itu. Oh itu mai dia. Mai dia. Oh itu dia. Oh itu ভাল হব দা বাবু সুলিত দিব. ক্লিকটো মারি দিয়া সুলিত মাই দা বাবু সুলিত. পিছফালে যোৱা তুমি বাবুৰ পিছফালে যোৱা. অ' বঢ়িয়া. আ দেখি না আপি সুলিত আন দেখি মুখখন দেৰি কৰি দিলে. হালকে লম্বা সম্বা সুলিত হৈ গৈছে. চা sa sa sa, ini na sa babu. Ini na, ini na. Poliba, poliba.